Ja, wenn ich jetzt hab ich viele in der Auto im Engeri. Buset, langsung mati gitu. Kacau dong. Lagi gila ini. Turun. Auto aim-nya keren. Dia di atas semua aja. Waduh. Imagine. Don't seven, please seven. Nice. Wait. Oh, chuck him. Oh.
Oh, run. Run. Thank you. Nice. Waduh, di hill cok. Double hill lagi. GG.